Seorang pemandu kenderaan SUV cedera ringan selepas kenderaan yang dinaiki terlibat dalam kemalangan dengan sebuah lori kontena di kilometer 270.8 Lebuhraya Utara Selatan pagi tadi. Menerusi sebuah video yang tular di media sosial, enjin pada kenderaan jenis Mazda CX30 itu telah tercabut ke tengah jalan selain kereta mengalami kerosakan susulan kemalangan. Ketua Polis Daerah Nilai Superintendent Abdul Malik Hasim berkata dalam kejadian jam 8.30 minit pagi itu, kemalangan berlaku ketika pemandu lori dalam perjalanan dari Pelabuhan Kelang ke Melaka. Beliau berkata pemandu lori dipercayai telah hilang kawalan lalu menghimpit sebuah kereta yang berada di sebelah kanan jalan. Akibat kejadian, kereta terbabit telah terbabas masuk ke lorong bertentangan Lebuhraya. Pemeriksaan mendapati pemandu lori seorang lelaki berusia 41 tahun dan pemandu kereta seorang wanita berusia 45 tahun mengalami cedera ringan dan telah dibawa ke Hospital Tunku Jaafar bagi menerima rawatan. Dilaporkan kes disiasat di bawah Seksyen 43(1) Akta Pengangkutan Jalan 1987. Green jatuh. Kereta daripada sini terlompat sama macam tu. Jauh. Bila pun. Bila sampai belahan tu. Baik